tentang live feed yang kita buat dekat SK? Dapat saya alhamdulillah bagus sebab boleh nampaklah secara dekat sebab dia zoomkan semua keseluruhan. Jadi bagus. Jadi pada abang, live feed ni penting tak? Dalam majlis perkahwinan memang penting lah. Sebab dia menunjukkan keseluruhan majlis tu dia teratur lah, nampak teratur. Alhamdulillah, terbaik. Terima kasih. Terima kasih.